Oke okay guys, halo. Kita sambung mulai episode sebelumnya. Kita plan nak serang Palembang Kedah. Oh. So, buat apa ni? Okey. Kita ada masa lagi. Kita unpause. Okey, kita klikkan mission ni, kita tandakan dia sebagai selesai. Kita ada diplorat. Bagus. Diplorat banyak manfaat dia. Macam kalau ni, nampak kan tadi, sebelum ni vessel kita ni 100% kan. Sekarang dah 98%. Sebab kalau tengok ada modifier bawah tu, Melakan Diplomatic Reputation 4.1 tu, sebab kita baru je tambah 1 tadi. Tapi ni sekejap je, dia bukan permanent. Okay, kita play. Let's play. Okay, kita repair dulu. Kita try improve relations sebab kita ada banyak slot diplomat kita. Okay, Bengal. Oh, dia dah align kita. Kita apa lagi kahwin dengan dia. Okey. Bengal ni akan jadi watak penting waktu kita nak naik ke atas. Kita nak naik ke kawasan apa, Indochina. Okey. Ambilnya. Dia murah sikit kan? Murah dia harga berapa? RM1.8. Boleh. Oh, walaupun mungkin kita akan apa, mengambil loan. Ya, nampaknya kita ambil loan. Tapi tidak mengapa guys. Okey, ni kita protect trade dulu. Sekarang ni standby kat sini. Tahu tak ya, kita ready untuk perang je kan. Rasanya tahu kita nak target mana dulu. Target sini lah. Eh, sini. Aduh, was pula. Okey, perancangannya. Oh, tak apa. Bukan masalah kita. Petani mungkin nak revolt ni. Oh, asal eh, semua pun. Oh, dia kena. Sekarang ni, dia kena full core. Baru turun autonomi dia. Sebab sebelum ni, dia kalau, dia takkan naik sampai 90. Dia akan sampai 75 something. Okay, Brunei nak join. Tapi lag dulu, kita jangan bagi Brunei join. Sebab bukan keutamaan untuk dia join. Okay, go. Go attack. Aduh. Eh, spacebar ni rosak ke apa? Okay, sebenarnya spacebar ni rosak lah. Tekan tak boleh. Shit. Habislah guys. Aduh. Sekejap, kita try type. Tekan F. Eh, hotkey semua. Tak boleh. Eh, boleh. Boleh, tapi kenapa eh? Eh, padam tak boleh. Aduh, jahanam ke laptop ni? Atas. Habislah guys, kecundang lah kita. Aduh, kenapa boleh rosak ni eh? Rasanya bukan rosak. Betul ni. Ini rosak main-main ni lah. Biar dalam 5 minit ni okey ni. Okey, agak royong. Kita lu 92, okey lah tu. Daripada tak ada. Padahal nak pelik dari tadi dok post-post tak post-post. Okay guys, apa. Ada hikmah ni. Okay,
Okey, perancangan. Serang pasai. Ni kita ambil. Kita ambil, kita ambil, kita ambil, kita ambil. Dan ni kita bagi dekat ni, pegeruyung. Pegeruyung. Tyrannical Nobles. Ame, mana lu ame? Seal of Title. Ame. Tak boleh nak naikkan dia seseorang, seseorang ni. Okay, kita terhadikan. Tahu nak buat apa. Tapi ni lah. Walaupun turun teks. Padan lah weh. Habis ni kalau kita biarkan. Okay, kita kena consolidate untuk menjimatkan manpower. Okay, dah siap. Kita dah siap, kita buat macam ni. General kita mana? Aduh, general lah tak ada. Okay, tiga ni pergi merantau, datang sini balik. Aduh, space power rosak. Okay, kita tekan. Aduh, tak ada siege. Tak apalah. Okey daripada tadi. Okey. Kita combinekan dia. Kita detach, kita gerakkan satu serang dia orang. So kita. Yeah, boleh menang. Terselegatu. Terus lega tu Kiai Nohal bro. Lu mati. Oi, oi. Jangan. Okey, kita boleh kita pergi speed 3 lah sebab sekarang. Ha, nampak. Tak boleh pause. Kalau tak boleh pause banyak salah. Oi, Majapahit sedang menyerang Sunda. Okey. Kita try peace dengan Palembang. Okey, dia kena full annex tu. Aduh, lupa dia dah ni. LMB ni apa eh? RMB. RMB, right? Shift, bukan right. Shift, right. Right. Hantar lah. Kenalah pakai cara manual. What are you doing, para developer? Ha? Huh? Kerja nak meng-OP kat Austria je ke? Cuba lah korang tengok kawasan di East Indies ni. Aduh. Oh, tak nak terima lagi. Eh, ni Kedah. Puah dia memang lah. Okay, kena tunggu masa tu. Okay, rasanya tahu sebab apa. Sebab dia duduk lawan ni. Dia duduk lawan. Kita bagi dia, sokongan. Terkejut dia. Kita datang. Iskandar Tani yang nama dia. Okey. Palembang. Kita. Dia tak nak air. Okey, kena tunggu sebulan. Tunggu sebulan dia akan terima. Saya baik, tak buat apa. Okay, then mana? Okay, dia sedia menerima. Okay, Palembang returns to the Malays. We have conquered guys. Dah menawan Palembang. Okay, Kedah pun kita dah kawan. Ni boleh pula tekan shift. Boleh lah game ni. Boleh. Okay dah. Cukup lah. Tapi space bar ni tetap rosak.
Kena tekan Fn ke apa. Tak agak. Control. Tak agak. Lt. Tak agak. Hantar lah. Janji kita baru tawan guys. Kita baru menawan. Okay, kita macam biasa. Kita kena consolidate untuk menjimatkan tentera kita. Okay, kita kena callkan dia orang. Okay, play. Oh, dia 90 guys. Sekarang ni macam ni eh. Return province. Okay. Kita ada, kita boleh recruit. Kita boleh recruit apa nama, mercenary, askar pahat yang baru. Mana ni? Grand Army. Okay, kita apa? Kita repair dulu. Okay, kita repair. Kita combine ke diorang. Kita buat speed 2. Sebab pakai hotkey tak boleh lah. Okay, kita trip ni. Molucas. Okay, kita buatkan Molucas. Tengok eh, pang kita buat banyak. Tak banyak. Okay, kita buat. Mungkin kita boleh develop province kita untuk ambil renaissance. Macam kalau sebelum ni pernah try develop renaissance. Develop renaissance kat Melaka, tapi cost dia tinggi gila. Sebab apa? Dia ada negative modifier sebab Melaka ni hutan, train dia hutan. Lepas tu dia punya ni tropical. Mana kalau nak tahu. Tropical lah. Tropical ni. Ah ni. Ni benda ni. Tropical ni. Development cost. Tambah 10 cost dia. Gila. So kita kena cari tempat yang kita boleh develop. Mana tempat yang sesuai tu. 5. Semakin rendah cost ni. Itulah dia. Ataupun cara mudahnya. Kita buka tab ni. Development. Kita cari kos. Cari kos Terengganu dengan Indragiri. Rasanya lagi elok Indragiri ni sebab dia punya oker ke dia. Oh, pagar royong ke dia. Sebab apa? Sebab dia punya barang dia, barang yang dia produce adalah copper. Copper ni lagi mahal lah daripada ikan. Kalau korang tengok ikan RM2.50, copper RM3. Okay, so itulah dia. So, boleh ikut start development. Sekejap, kita kena stack dulu ni. Kalau dia suka kita sampai 50%, tak silap dia bagi kesan reducekan cost untuk ni. Reducekan cost untuk apa nama, untuk apa nama, ah, develop. Baiklah sangat. Okay ni. Ikut. Kita tekan. Tekan. Okay. Apa dia? Tak ada ubah apa-apa. Apa kita sisi lain lah. Dia orang ni degil. Pos. Oh, dekat Bangka Belitung. Ni nama pulau dia, Bangka Belitung eh. Dekat Indonesia. Disloyal. Aku kan disloyal kat aku. Oh. Ni tiga ni, disloyal. Tak apa. Biar mereka disloyal. Sekarang jangan nanti depa disloyal eh. Macam biasa step-step nak menjimatkan duit. Okey, kita ambil ni dulu. Okay, tak ya. Maksudnya elok untuk menjimat lah sebab kita dah banyak dah.
Okay. Return. Ni lu. Tekan ni. Okay, baru semua orang baik balik. Timmy, buat apa? Kisah apa aku? Kena juga ke? 10. Boleh lah. Kita bayar loan-loan kita. Okay dah. Kita play kit juga. Rulis. Kita buat. Buat sini. Okay. So sekarang kita standby nak serang pasai. Ui, Majapahit dia baru tawan Sunda bro. Lalang kita clip. Aduh, lambat lagi. Lambat lagi kita nak buat ni. Lalang pun kita develop lah. Satu. Okay. Tak apa, kita buat satu dulu. Jadi sebabkan kita nak develop, kita kena ambil lah land maintenance. Okay. Jadi jimatkan cost maintenance. Okay, kita buat ni central tennis rim. Tennis rim ni fun fact eh. Tennis rim apa dalam bahasa Thailand ni, dia dalam asal usul perkataan tennis rim tu dari bahasa Melayu yang bermaksud tanah seri. Itulah dia asal dia. Salah sekarang admin point kita tengah drain ni. Bila kita boleh buat ni tu? Kalau dulu kita boleh abuse sistem estate ni, kita boleh tarik 100 point. Okay, kita fokus dulu. Kita fokus pergi ke petang ni. Berapa orang? 8 orang. 8 orang. Tak apa-apa, pergi. Jadi siapa yang menghalang? Ah, ni dia event dia. While putting down some disturbance related to a man running amok. Oh, ni perkataan amok ni. Amok dalam bahasa Inggeris. Dimasukkan dalam bahasa Inggeris ni dari bahasa Melayu. In the countryside, our bendahara received unexpected aid from a local warrior today. When all the bendahara's own guard had fled, this man and his friend acted quickly and valiantly to save our minister. Moved by this deep loyalty to the state, the bendahara immediately appointed the young warrior Hang Tuah to the post of royal commander. Our kingdom has now gained the service of one of its great champion. Laksamana Hang Tuah available for duty. Mana tengok? Dia sebagai laksamana. Oh, dia punya shock. Shock dia tinggi ni. Maksudnya kalau kita lawan pakai Hang Tuah ni, memang auto meninggal enemy. Construction cost juga. Kita boleh bina masjid. Masjid. Kejap. Oh, ada orang nak rebel bro. Apa tadi? Kita pergi sini. Tak boleh selesai kan? Come on lah. Okay. Kita bina masjid ke Johor. Kita support ni lah. Sebab kalau rebel ni menang, Pagar Ruyung akan terlepas dari genggaman kita. Pagar Ruyung datang kat dia.
Walaupun dia nak merdeka dari kita kan. Tak apa. Sanggup aku korbankan manpower aku untuk kau. Oh ni, ni pun event khas untuk Melaka kan ni. Custom and duty. Nak baca boleh baca. Dia banyak cerita lah pasal Melaka. Kalau nak dibandingkan kerajaan lain ni, kerajaan Melayu lain ke yang ada kat asal negara ni, dia banyak flavor sikit that compare tu negara lain. Okay, kita tekan dah. Sebab kalau dia bagi cash tu sebenarnya, sebenarnya kalau saya dah try lah sebelum ni, kalau ambil cash tu sebenarnya lagi untung ambil trade power. Nah, ini macam biasa memang akan ada di event ni. Okay, develop Indragiri lagi. Okay, trade efficiency sebab kita banyak ada trade kan. Untuk trade kita lagi banyak daripada tax. Sebenarnya kerajaan kita lagi banyak buat duit dengan dengan cara berdagang. Stop, stop right here boy. Okay, kita buat sini. Kita buat sini. Jimatkan manpower. Bila selesai ni? 64 kan? 69, lambat lagi. Ni 77, oh lambat lagi. Bila santai. Wah, oh, lawan apa? Oh, ini peluang kita ke? Adakah ini peluang kita? Guys, mungkin inilah peluang kita cari. Mungkin ini guys peluang kita cari untuk mengambil apa nama ni, Ligo. Jangan kalah dulu Lanzang. Jom kita tengok rival Mayutia. Main power dia habis. Tak boleh, bagus. Okay, bagus. Ligo nak baik kita. Lang tu develop Indragiri. Kita boleh bina satu lagi. Trade dulu, trade tak ada. Untuk petani, okey lah. Tujuh ni lima. Kalau dia buat claim ok. Kita ambil Banten lo. Tak silap. Berapa eh province untuk dapatkan ni. Ok. Kena dapatkan ni yang ada highlight ni. Ok. Kalau kita dapatkan ni, kita boleh form Malaya. Oh, sekejap. Point kita melempar apa ni? Point military kan? Yeah, military power. So, kita kena sekejap. Okay, dah tak cukup. Kita develop. Okay. Okay. Boleh. Boleh nak statekan apa kat Palembang ni, tapi dia rugi sebab dua lagi ni, dua lagi ni masih tak ada, tak ada colonize, colonizer lagi. Kena unlock ni ni. Come on, come on.
Apa cerita Ming? Ming tak ada cerita. Okey, dia bawa tawan Mongolia sikit. Oh, tengok Jepun. Oh, Shogun lawan Hosokawa. So, Hosokawa trend jadi Shogun ke? Hosokawa war for independence. Oh, ya tu. Hosokawa nak try jadi Shogun. Tapi lawan ramai orang. Dia lawan satu Jepun eh. Data dapat consolidate kawasan utara. Dapatkan strategi yang bagus daripada data. Tak trigger lagi. Buat tu. Kita boleh bina satu lagi ke Perak. Okey. Kita boleh add claim. Macam mana perang ni? Perang ni macam tu je lagi. Alright, kita go. Kalau kita declare, ada orang nak join tak ada. Oh, dia ada ni je, dia ada Ligo je. Okey, masa sekarang kita gunakan panglima kita. Elak sama mana kita. Hang Tuah. Kita combinekan navy kita. Duduk dekat ni. Cape Chamao. Ni kat OO ni. Kalau culture lain yang tawan kawasan Teok Kamau ni, dia akan jadi Okyo. Kalau korang rajin baca buku teks tu, ni kawasan kerajaan Funan. Tak silap. Okey, kita sikit lagi kita nak take up. Okey, semua bersiap sedia. Mansur Shah Sharifuddin. Namanya, nama diberi. Aduh, dia dah deal. Tapi dia tak ada ally, bro. Dia tak ada ally. Okay, kita attack terus. Alang sebab dia tak ada ally. Go, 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 go. Go, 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 go. Objektif kita mudah je, perang-perang ni. Objektif kita, kita nak rampas Ligo. Dari cekaman Ayutthaya. Kita buat speed 2 lah sebab tak ada pause. Jadi nak micro susah. Okay, provinsi memang gempak sebab orang nak lalu, kena lalu satu ni je. Satu tile ni, satu kawasan ni. Dia memang kena block terus. Okay, kita boleh ambil. Tak apa, walaupun kos dia mahal sikit, tak apa. Okey, kita boleh upgradekan cavalry kita. Kita bagi offensive ke segi 4. Ada Upat Lembang nak revolt. Kita kena ni lah. Tak ada cara lain. Kita kena harsh treatment. Mengorbankan military power kita. Tapi kita ada banyak. Tuhan. Okey, kita boleh set baru. Nak set kat mana? Set kat admin. Admin lah. Okay. Sekarang kita banyak point kat admin. Untuk fokus, kita ambil ni. Dan untuk bagi kita point banyak, untuk core kan semua ni. Okay, play. Eh, Mamat ni, aduh, marah lagi dengan aku. Come on lah. Jangan marah.
Dekit lah. Dia duduk marah-marah. Buat apa mu marah? Buat apa mu marah? Marah buat apa be? Buat apa marah? Okay, so duduk kat paling bay. Eh, petani. Dia ada 8. 8 pun mahal. Dah nampak kelibat tentera Ayutthaya. Okay, kita split. Tuah naik ke atas. Oh, tak ada itu. Sekadar Navy je. It's okay, it's okay. Sekejap kita try pause. Kita try tengok. Nah, nanti kita nak minta ni war reparation. Kita bagi dia menyumbang pada ekonomi kita sikit. Speed 3. Okay, Ligo nak bergerak. Okay, dia dah di-lock. Dia akan musnah dia tu. 10 diplo power, tak boleh bro. Diplo power akan digunakan untuk colonize dia. Alamak, dia ada kat situ, dia ada kat situ. Back, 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 back. Oh, selamat, selamat. Pause, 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 pause. Okay, ni memang kena back eh, auto back. Okay, play. Back, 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 back. Back, jir. Yes, mesti berselamat. Alamak, adakah dia nak try? Dia nak try menyerang? Dia kena duduk kat cahaya je. Okay. Isau tu. Okay, kalau macam ni kita kena consolidate ni. Okay. Pause tu. Kita pergi hang tuah support. Tak balik sampai Melaka buat apa bang? Jauh sangat. Okey, dia dah ni dah ikut mau. Tugas korang yang baru, korang serang Navy Siam ni. Boleh dia bombang Raja Lela kat situ. Okey, kita piece deal yang kita cuba dapatkan adalah yeah, ini dia. Susah. Tak apa, tak apa. Tidak mustahil. Consolidate sudah. Kita combine. Standby, kita bergerak ke sini. Kita buat perangkap sama. Okey, sudah. Oh, kita dapat curi kerak dia. Alamak, alamak. Petani pula revolt masa ni. Kau ni, memanglah. Okay, paling bang pun nak revolt. Semua nak revolt sekarang. Aduh, hey. Semua nak mengamuk lah. Okay, pause, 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 pause. Dia nak go, dia nak go. Go, kita kita cancelkan dia. Adakah dia... Tak boleh, moral dia rendah sangat. Kita kena support juga. Kita cancel. Ini strategi old school eh. Okay, kita buat sini. Kita buat sini. Bam.
Hei, mamat ni tak nak join lagi. Perang yang agak mencabar sebab kekurangan manpower. Okey, dia dah kita try mungkin tak dapat ni ataupun kita dapat tag sama. Oh, dia di disiplin bro, kalah kita ni. Carut ni. Terpaksa lah pakai apa, mercenary, walaupun tak pernah pakai sebelum ni. Ni 4 orang eh. Tak boleh pun. Treatment berapa kali kena pakai. Come on lah. Ok, dia dah keluar. Dah keluar. Ready. Jangan game ni buat hal. Kita kena delay kan dia punya tick tu. Sebab apa, kadang-kadang game ni dia akan jadi pelik. 21% pun dia boleh pecah kubu ni. Pelik tu. Ya Allah, boleh kalah. Beza kita banyak. Oh, kita menang. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan. Tidak saya sangka dapat menang. Come on. Kedah pula nak revolt. Boleh ni. Legalism. Okey. Pakai royong kalau dia marah lagi tak tahu lah. Kita placate satu round lagi. Oh, marah lagi. Allah. Hey. Buat split attack tak terima lagi. Aduh, tuan tak semanah tu lah. Yeah boy, you want it. Try dapatkan. Okey, boleh. Repression. Dia tak nak. Okey, tunggu sikit lagi. Kita try conquer sikit-sikit. Sikit lagi ni. Double speed. Speed pantas sikit.
Lepas ni kita ada vessel baru, iaitu Ligo. Okey, kita stop. Sepatutnya kita plan sekarang. Macam baik ni. Tak apalah. It's okay. Kita nampak peluang, kita ambil. Itulah rahsia kejayaan. Okey, boleh ambil RM6 ni. Okey, sekarang Ligo di bawah kita. Sekarang semua balik. Ni disband. Tak payahlah sebab dia orang macam murah lah. Ingatkan mahal. Sebab kalau sebelum ni mercenary memang mahal. Tak apa. Tak apa, tak apa. Ni kurang. Okay, semua patah balik. Orang Palembang nak marah . Oh, ini dia event special kat ni. Islam and the Malaccan State. Malacca has many has in many ways been the center of the Islamization of the Malay archipelago. Our state itself has, however, always avoided any stern or holy. Okay, tak apa. Ini kita berhenti dulu. Kita sambung episode akan datang. Okay. Sorry guys. Bye. Assalamualaikum.